السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سدارة سدارة سيدان بلانتون yang رحمة الله سكليان الحمد لله Kita dapat bertemu kembali pada pagi ini dalam suasana kita harapkan kita berada dalam bayung kasih Allah Subhanahu wa taala kita kasih kepada Allah Allah kasih kepada kita kita cintakan Allah Allah lebih cintakan kita sebab Allah Subhanahu wa taala sifatnya Ar-Rahman Ar-Rahim Maha pemurah dan Maha penyayang dengan hamba-hambanya ini hakikat kehidupan kita dan kita tahu bahawa dalam hidup ini tidak ada sesuatu yang paling utama kecuali kita beroleh keredaan yang abadi daripada Allah Subhanahuwataala. Allah redha dengan kita. Allah redha dengan usia kita, Allah redha dengan makan minum kita, Allah redha dengan keluarga kita, Allah redha dengan amalan kita. Itulah kemuncak yang kita harapkan. Sesuatu yang agak subjektif tetapi hakikatnya perkara objektif Tuan-tuan dan -tuan puan-puan sekalian. maka para alim ulama kita berkata bahawa matlamat hidup ini kalau berdasarkan kepada al-maghfirah, Allah Subhanahuwataala akan buka ruang-ruang keampunan kepada kita. Sebab Allah sayang kepada kita. Walau bagaimana salah kita dengan ke kepadanya, salah kita dengan Allah Sultan, tapi Allah masih sayang kepada kita. Sebab sifatnya, Inna huwal ghafur rahim, dialah Tuhan yang maha pengampun, Tuhan yang maha, maha penyayang. Hakikatnya tuan-tuan, puan-puan sekalian, kita kena tahu bahawa kehidupan kita ini banyak di sana kesalahan dan kealpaan kita. Khuliqal insanu halu'an manusia dijadikan dalam keluh kesah ya siapakah kita yang tak pernah melakukan kesilapan dalam hidup ini tidak ada dalam hidup ini tidak ada kecuali hanya dua makhluk sahaja yang tidak melakukan dosa dan kesalahan yang pertama para nabi-nabi rasul-rasul alaihi musallatu wasallam yang kedua para malaikat nabi-nabi ma'sum para malaikat ma'sum ma mereka tidak melakukan dosa dan kesalahan terpelihara daripada kecuaian dalam soal-soal ibadah kepada Allah SWT. Tapi kita manusia, kita kena akui. Ini satu yang dapat kita lihat pun dalam kehidupan kita seharian. Sebab itulah makanya, menjadi keutamaan kepada kita ialah untuk menyedari hakikat ini. Sebab Nabi pun dah bersabda, ingatkan kita tuan-tuan sekalian. antara hadis Nabi yang Nabi sebut ialah, Innal insana la yakhlu anil khatai wan nisyan. Sesungguhnya manusia tidak sunyi daripada dua perkara al khata melakukan kesalahan kesilapan wanisian dan lupa dalam banyak keadaan buat silap lupa adalah tabii manusia perangai manusia ya tapi dalam soal lupa ni kadang-kadang yang jadi masalah kita itu lupa nak beribadah tapi jaranglah lupa makan lupa minum jarang menah ya makan minum tak lupa tapi soal ini, lupa beribadah lupa sembah ini yang kita cuba nak tarik perbincangan kita pada pagi ini. Supaya kita dapat lihat balik apakah yang sewajarnya kita lakukan kerana pintu kasih tetap terbuka sampai bila-bila. Wasara'u ila maghfiratim wa jannatin arduha samawati wal kepada keampunan Tuhan kamu Kan Allah sedia mengampunkan dosa kesalahan kita Seluas keampunan itu Langit dengan bumi Allah sedia menerima kita tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itulah pintu kasih Allah tetap terbuka luas sampai bila-bila. Al Imam Al Ghazali radhiyallahu anhu pernah berkata bahawa kalau kita renung-renung balik terhadap nikmat yang Allah berikan kepada kita dalam hidup ini, sememangnya ada satu nikmat yang paling terbesar yang Allah anugerahkan kepada kita. Cuba kita renung sedikit tuan-tuan puan-puan. Apa kenikmat yang paling besar dalam hidup kita sehari dua ini? Saya fikir banyak ni'matnya. Ni'mat makan. Besar. Ni'mat minum. Besar. Ni'mat pakaian. Besar. Ni'mat keluarga. Masya Allah. Ni'mat harta. Alhamdulillah. Ni'mat hidup. Lagi besar. Tapi kata Imam Ghazali. Antara ni'mat yang paling besar. Ni'mat keampunan. Daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Saya rasa itu satu kebenaran. Cuba tuan-tuan bayangkanlah. Kalaulah dalam hidup kita ini, dalam suasana kita banyak melakukan kesalahan, kealpaan, kecuaian, dosa dan mungkar. Tiba-tiba Allah tutup pintu taubah kepada kita. Tiba-tiba Allah tutup pintu keampunan kepada kita. Tiba-tiba Allah tutup pintu tersebut. Apa perasaan kita? Subhanallah. Tidak ada gambaran yang lebih yang dapat kita simpulkan bahawa kita akan kecewa. Tidak ada gunanya harta benda yang banyak, anak pinak yang ramai, harta benda yang bertimbun-timbun, rumah yang bertingkat-tingkat, duit yang berlipat-lipat. Tetapi Allah tutup keampunan pintunya kepada kita. Tak ada gunanya. Sebab itulah pintu keampunan itu masih Allah buka sampai bila sampai nyawa kita ke halqam. Inna Allah yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah masih menerima taubat hambanya sebelum nyawa sampai ke halkom. Ini adalah pintu kasih Allah kepada hamba-hambanya. Satu lagi kata Imam Ghazali rahmatullahi alaihi. Antara ni'mat yang paling terbesar yang Allah anugerah kepada kita ialah ni'mat keampunan yang Allah buka seluas-luasnya. Dan saya rasa itu satu pandangan cukup jitu tuan-tuan sekalian. Pandangan cukup hebat sebenarnya. Sesuatu yang kadang-kadang kita lupa dan alpah. Sebab so, kita anggap seolah-olahnya kita ada ruang dan peluang nak bertawad kembali kepada Allah SWT. Sedangkan hakikat dalam beragama tuan-tuan sekalian, jangan kita mudah berputus asa. Wala taqnatu min rahmatillah. Jangan kau berputus asa dari rahmat Allah, kasih Allah kepada kepada kamu, wahai manusia. Ini hakikatnya. Sebab itulah pintu kasih Allah ini tuan-tuan, Allah buka seluas-luasnya, tunggu masa kita untuk kita memasukinya pernah diungkapkan oleh para alim ulama kita bahawa pintu kasih Allah ini berasaskan dua perkara. Satu al-mahabbah dan satu ar-rahmah. Yang berasas kepada kecintaan Allah kepada kita, yang kedua sayangnya Allah kepada hamba-hambanya. Jadi kita dalam hidup ini kalau kita ada kekuatan yang berasaskan nilai-nilai keimanan, kita tidak akan mudah menyesal. Bahkan kalau kita buat apa kesalahan sekalipun kita akan berada dalam keadaan insaf yang berpanjangan dan kita akan memilih jalan untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita akan benar melihat pintu kasih Allah itu sebagai satu peluang kepada kita suatu makan nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hal ini mengingatkan kita supaya kita sentiasa mencari jalan untuk melahirkan keinsafan kita yang sebenarnya kepada Allah Subhanahu wa taala kan Allah bersedia mengampunkan dosa dan kesalahan kita. Saya seronok apabila saya baca tu hadis Nabi Sallam yang Nabi bayangkan tentang ciri orang mukmin yang sejati dalam hal memohon keampunan dan takut Allah ini satu hadis Nabi Sallam yang berbunyi innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu fi asli jabalin yakhafu an yaqa'a alayhi wa innal fajira yara dhunubahu ka waqa'a ala anfihi faqala bihi nabi bayangkan suatu perkara yang cukup hebat sebenarnya tuan-tuan sekalian antaranya ialah kata nabi sallam orang mukmin itu memandang dosanya yang dia lakukan kepada Allah seolah-olah bukit nak runtuh ke atas batang tubuhnya maka dia rasa bimbang lalu dia beristighfar dia bertobat segera kembali kepada Allah Subhanahu wa taala memohon keampunan kepada Allah dengan tangisan armata rintihan yang tidak putus-putus, munajat yang berpanjangan dengan ungkapan kata-kata penyesalan yang berterusan. Sebab dia rasa seolah-olahnya bukit akan menimpanya disebabkan kesalahan dan dosa yang telah dia lakukan. Ini orang mukmin. Wa innal fajra tapi orang-orang yang buho, orang-orang kafir, orang-orang yang jahat ini kata Nabi lain biasanya, kurukan mereka mereka melihat dosa itu bagaikan seekor nyamuk yang melintasi hidungnya ditepiskan begitu sahaja bahkan kadang-kadang tidak pun mengambil sikap peduli tentang nyamuk yang melintasi hidungnya biarkan saja ini orang yang fajar orang-orang yang berdosa orang-orang yang jahat orang-orang yang kufur di kalangan manusia ini satu perempuan yang cukup cantik gambarannya Nabi nak sebut kepada kita bagaimana orang mukmin dia bersegera untuk memasuki pintu kasih Allah Subhanahu wa taala. Setelah so, kita dalam hidup ini, saya rasa di antara perkara yang paling utama ialah kita kena merangsang tuan-tuan puan-puan sekalian. Persoalan bagaimana kita merangsang supaya kita masuki pintu kasih Allah ini? Yang pertama sekali ialah kita kena banyak bermuhasabah tentang amalan kita. Baik yang kita lakukan, ucapkanlah Alhamdulillah. Buruk yang kita lakukan, ucapkanlah astagfirullahalazim. Benar yang kita lakukan ucaplah alhamdulillah segala puji bagi Allah. Buruk yang kita lakukan ucaplah astagfirullahalazim. Ini di antara cara yang paling segera untuk kita menandakan bahawa kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kita merangsang jiwa kita supaya kita melihat bahawa walaupun banyak kebaikan kita buat tapi kita masih lagi mungkin melakukan amal-amal yang buruk. Manusia namanya kadang-kadang lupa, kadang-kadang alfa, kadang-kadang cuai. Ini hakikat kehidupan kita. Soalnya kita dalam hidup tuan-tuan, kalau kita banyak merenungi tentang diri, kita akan lihat di mana kelemahan kita, di mana kekuatan kita. Yang lemah itulah yang kita rasa bimbang kalau ianya terus-terus berkekalan yang menyebabkan kelemahan itu akan menyebabkan kita hidup dalam keadaan tidak ada penuh. Pedung, pedoman agama, pedoman hidup dan seumpamanya. Jadi kita mesti ada di sana sikap yang sebegitu. Yang ketiga, Bagaimana kita nak bertobat kepada Allah yang ketika kita cari jalan dan lorong-lorongnya? Mesti ada jalan dan lorongnya. Kalau kita dah nak bertobat kepada Allah SWT, maka kita cari jalan-jalannya. Masa yang sesuai, waktu yang sesuai, tempat yang sesuai untuk kita melakukan istighfar yang berpanjangan, yang berturusan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keempat, bagaimana kita bertobat kepada Allah ialah dengan kita sentiasa berusaha meninggalkan apa yang tidak wajar kita lakukan dan berusaha pula untuk melakukan apa yang sewajarnya kita lakukan dalam kehidupan ini. Oleh itulah makanya, apabila kita melihat pintu kasih Allah ini terbuka di hadapan kita, kita merasa onok tuan-tuan puan-puan sekalian. Sebab Allah SWT sifatnya tidak zalimi hamba-hambanya. Allah sayang kepada kita. Allah cintakan kepada kita yang kadang-kadang perasaan sayang cinta Allah mengatasi perasaan sayang cinta hambanya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Suatu so, kita dalam kita berdoa kepada Allah, ya bila kita dengar azan berkumandang antara sunnah Nabi nya lah kita bacakan doa. Di penghujung doa itu kita sebut apa tuan-tuan puan-puan sekalian? Innaka la tukhliful <Sessizuk> miad. Ya Allah ya Tuhan ya Tuhan kami engkau tidak sama sekali memungkiri janji kamu kepada kepada kami. Apa janji Allah kepada kita? Kata Al Imam Ibnul Al Qayyim Al Jauziyah rahmatullahi al alaihi di antara janji Allah kepada kita janji keampunan, al maghfirah Allah tidak akan memungkiri janjinya untuk mengampunkan dosa dan kesalahan kita. Dalam satu peristiwa yang dirakamkan dalam hadis Nabi saw diceritakan berlaku di zaman Bani Israel. Seorang lelaki telah membunuh 99 orang. Tiba-tiba timbul keinsafan dalam hatinya untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bertemu dengan seorang pendeta Yahudi, bertanya apakah ada jalan penyelesaiannya untuk sekembali menjadi orang yang baik. Pendeta dikata kamu sudah lewat untuk kembali ke jalan yang baik, kempangkal jalan sebenarnya. Dibunuhnya lelaki sebut sehingga cukup 100 orang. Akhirnya penyelesaian semakin berlaku dalam hidupnya berjumpa dengan seorang ulama ditanyakan apakah masih jalan penyelesaian lalu kata para kata ulama sebut demi Allah Allah sayang kepada kamu selagi mana kamu sayang kepada Allah Subhanahu wa taala maka diminta supaya orang itu bertaubat kepada Allah dan tidak melakukan pemunahnya lagi maka akhirnya orang tadi pun terus beristighfar kepada Allah dan beraris tempat yang jauh dan akhirnya tuan-tuan puan-puan cerita ini memberi satu gambaran kepada kita bahawa Allah itu maha pengampun, maha penyayang kepada hamba-hamba nya -hamba. Peristiwa tadi cukup menggambarkan kepada kita keindahan agama Islam kita yang kita cintai ini. Walau bagaimanapun kesalahan lelaki tersebut, akhirnya diminta supaya dia beristighfar Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah pengharapan yang kita juga harapkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebabnya Allah itu maha pengampun, lagi maha penyayang. Justulah makanya seorang sahabat Nabi bernama Bilal radhiyallahu anhu. Kita semua tahu Bilal seorang sahabat yang paling akrab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata dalam satu kata-katanya la tanzur ila sigharil khati'ati walakin unzur ila azamati man asaitahu subhanallah Bilal berkata bahawa jangan kamu memandang lekeh terhadap dosa dan kesalahan yang kau lakukan. Tetapi pandanglah Tuhan yang maha besar yang kamu terderhakakan kepadanya. Allahu Akbar. Bayangkan kata-kata cukup terangsang ini tuan-tuan. Merangsang jiwa kita. Bilal berkata, jangan kamu memandang sinis leke terhadap dosa dan kesalahan yang kamu lakukan. Walau sekecil mana, tetapi pandanglah Tuhan yang maha besar yang kamu telah durhakakan kepadanya. Ini satu jawapan kepada kita. Sebab saya melihat kata-kata bila ini memberi sampang dua mata kepada kita. Yang pertama, menunjukkan bahawa walau sekecil mana dosa sekalipun, ia tetap dosa kepada Allah Subhanahu SWT. Yang kedua, menunjukkan kepada kita bahawa Allah SWT itu maha besar dalam semua perkara. Allah SWT itu tetap kasih kepada hambanya ketika mana hambanya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan istighfarnya, dengan taubatnya, dengan penyesalan dengan penyesalannya, dengan keinsafan yang abadi dan hakiki. Suatulah kita tuan-tuan puan-puan sekalian, kita ada masa yang cukup panjang sebenarnya. Seri mana hayat di kandung badan, nyawa masih di badan kita. Fizikal kita masih kokoh dan kuat untuk kesana dan kesini. Dan selagi mana nyawa masih melekat di realm roh dalam jiwa kita ini. Selama itulah kita ada kesempatan di waktu pagi petangnya, malam siangnya untuk kita beristighfar dengan sebaik-baiknya kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai menunaikan apa yang Allah perintah kepada kita istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi mohonlah keampunan kepada Tuhan kamu dan kemudian bertobatlah kepada Allah Tuhan semesta alam inilah kekuatan kita alangkah ruginya kita tuan-tuan puan-puan sekalian. Kita mengambil falsafah yang tidak betul dalam hidup ini dengan maksud yang kadang-kadang kita canangkan berasa nafsu kita sendiri. Ya tak apalah, waktu muda hanya sekali. Nah, sekarang waktu kita nak enjoy dulu, dah nanti sama masa kita bertobatlah kepada Allah SWT. Ini satu falsafah yang tidak kena, satu falsafah yang tidak betul mengikut pandangan hukum agama kita. Kerana yang betulnya adalah waktu hidup di dunia hanya sekali sahaja bukan soal muda hanya sekali sebab tak semesti orang tua yang mati dulu ataupun yang tak, tak semesti orang tua yang mati kemudian orang muda tidak mati awal tidak semesti dalam sejarah kita ini kita dapati bahawa banyak juga orang-orang muda yang mati awal kerana mereka dirempitkan oleh mereka oleh peristiwa yang tertentu dengan nama-nama yang pelbagai mak rempit dan seumpamanya itu satu hal yang kita. Tapi yang saya nak komennya ialah, falsafah yang kita sebutkan tak betul sebenarnya. Yang betulnya ialah, waktu hidup hanya sekali, peluang Allah beri ini, peluang cukup terbuka. Sebab itulah maka, para alim ulama kita menegaskan bahawa, mana kita ada kekuatan, kita gunakan kesempatan untuk memasuki pintu kasih Allah subhanahu wa ta'ala. Persoalannya sekarang ialah, Bagaimana kita nak memasuki pintu kasih Allah SWT ini, pintu taubat ini? Yang pertama sekali ialah kita mesti yuqli anil ma'siyah. Ma ay anil ma'siyah. Ma kita mesti buang betul-betul dosa yang telah kita lakukan itu. Yang kedua, ayyandama ala fi'liha. Kita menyesal di atas dosa yang telah kita lakukan. Yang ketiga, ayya'zima ya alla ya'ud ilaiha abadan. Dan kita berazam kita tidak akan kembali melakukannya untuk kali yang yang kedua. Falsafah ini kita kena pegang kalau kita melakukan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdosa kita dengan Allah, kita tinggalkan solat, tinggalkan sembahyang, buat kerja jinayah, benda-benda yang haram, itulah di antara langkah yang kita mesti lakukan dalam kita nak bertaubat, masuki pintu kasih Allah Subhanahu wa taala. Tetapi jika sekiranya tuan-tuan puan-puan sekalian kita buat kesalahan dengan manusia, kita bersalah dengan orang lain kawan kita, rakan kita, taulan kita, sahabat kita, keluarga kita sendiri. Yang keempatnya ialah ditambah dengan yang keempat ialah an yabra'a min haqqi sahibiha. Kita kena minta maaf dengan tuan punya hak yang telah kita kesalahan sebut. Hakikatnya tuan-tuan dan puan ialah menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala tetap sayang dan cinta kepada kita. Dan hal inilah menjadi keutamaan pun satu peristiwa berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu salah seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mencerita tentang kesalahannya dalam keadaan esakan teriak yang cukup kuat air mata yang bergelingan maka dia menyatakan penyesalan di atas dosa yang dilakukan maka Nabi sallam pun berkata kepada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu wahai Abu Sa'id selagi mana kamu diberikan Allah kekuatan hidup Selama itulah Allah masih sayangkan kepada kamu. Nabi berikan Abu Sa'id suatu perkara yang boleh memberikan kekuatan dalam kehidupan Abu Sa'id al-Khudri. Dan akhirnya Abu Sa'id al-Khudri anhu berhenti menangis, mengangkat tangan ke langit, menadah dengan tangan yang tinggi ke langit, lalu berucap dengan ucapan, Astaghfirullah Allazi la ilaha illahu al-hayyul qayyum, wa atubu ilai. Sehingga para ulama menyatakan kemudian itulah merupakan sayyidul istighfar, penghulu kepada istighfar. Ashhadu an la maksud astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilai. yang disebut sebagai sayyidul istighfar, penghulu kepada istighfar yang sewajarnya diungkapkan oleh kita di saat kita bermohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala puan-puan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Artinya pintu kasih Allah tetap ada bersama-sama dengan kita di hadapan kita, di belakang kita, di atas kita, di bawah kita dengan syarat selagi mana kita berada dalam keadaan kita insaf terhadap kelemahan kita, kita insaf terhadap ke, ke kesalahan kita, kita insaf terhadap kelemahan dalam jiwa kita sebagai seorang manusia yang serimlah kesalahan kita kena balik kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan itu insya-Allah kita diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita akan masuk pintu kasih Allah ini dalam keadaan Allah bersihkan hati nurani kita dan jiwa kita dan sampai masanya kita akan dibangkitkan dalam keadaan beroleh rahmat, barakah dan keredaan yang berpanjangan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua, memberkati semua. Sekian wassalamualaikum ورحمة الله وبركاته